Lebih 2,000 pelajar Institut Profesional Baitul Mal IPB bagi kemasukan April hingga September tahun ini didakwa masih belum mendapat beasiswa serta allowance pengajian. Masalah itu menyebabkan mereka terpaksa berjimat dalam urusan perbelanjaan pengajian. Menurut satu sumber, sebahagian pelajar berkenaan terpaksa meminjam wang daripada rakan-rakan. Masalah yang dihadapi para pelajar IPB itu disiarkan dalam sebuah akhbar tempatan hari ini. Menurut sumber, sebanyak 1,100 pelajar kemasukan Mei dan Jun 2015 turut menerima nasib yang sama, sementara 500 orang pelajar baharu kemasukan bulan September dikatakan tidak akan menerima beasiswa dan allowance kerana tiada peruntukan. Kami cuba menghubungi Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB, Datuk Zainal Abidin Jaafar, melalui WhatsApp bagi mendapatkan pengesahan tentang isu itu. Beliau menjawab, meminta kami hubungi Pengerusi Lembaga Pengarah IPB, Datuk Dr. Ismail Ibrahim, untuk penjelasan lanjut. Namun, panggilan kami kepada Datuk Dr. Ibrahim hanya disambungkan ke khidmat pesanan suara.